Segundo grado de luz me eran ahí. Y ahí ya eran kirmono mono van tapo ahí. Ay, ¿sabes qué? La voy a poner tapo en el coico. Ya que está. Pero si hago el calor con el coico, que hay más cochera con el para la luz. La que viene para que hay más por el coico, por el mío, yo. Ay, ay. O va para la luz, yo voy a hacer cachaca ya antes. Ya no más. Ay. A para la luz, ya gané el coico, ya tapo. Pero ya tapo ahí, pone ya lo que nadie no coico. Ang ayah kan kuku nanti kau ngira, lu besok nanti dah biar ngira ye. Pakang ay guri tahu, pakai mata anak kau nak kau yang nak kau asa, nak kau taro nanti nanti. Aro nanti nanti nu kau ikut ini tahu buat. Enak tangi nanti mana cia ini, pena nak kau main turun nanti kena. Ay, lego. Kuku nanti mata nan. Gloria. Kena. Yai. Ayah dia. Agak, ada pun. Atau raya. Wei, jalan ke nak kena. Kusi kena. Enang meta ata. Bagun aku cara. Binu kan ada kaki nak kono buki nak. Nen meta nengkan cokoi koi cara. Nur. Aiyah, aiyah, aiyah. Angkara aku tahu baik kene. Turu ikan ini. Turu ikan. Okey nak. Hey. Ayah kena. Akhirnya. Kak. Si jalan hari. Kusi kai cara. Bukin nasuna. Bayar nak kait cara hutan dah, cara nak ketukan, cara rindu kan? Usi kait cara mungkin. Aku akan jalan. Eh, aku punya kerja kan? Ayeh, ngaji nak pun tu ini mana tu payah? Ini mana? Darah dah kan? Kau nak kau kau nur ya tu tu kan? Akan nanya bukan? Kena kait ni, kena kait, kena. Ayuh hari kui kui nari bubura ke? Ayeh ayeh. Sekarang ni kita nanya bubura ni. Kang aku kasih aku kim nak aku naya, aku kasih cara naya ni. Kasih aku kim tak kasih. Nak aku naya, kasih aku kim. Kau yang orang ni tak kau ikut.